Okay, so tadi kita dah belajar lesson objektif yang pertama dalam chapter 10 iaitu cari critical point. Okay, so sekarang ini adalah kita nak pergi kepada lesson objektif kita yang kedua, 10.1b. Find the relative extremum using the first derivative test and second derivative test. So means that kita nak cari relative extremum. So relative extremum ni sebenarnya apa? Dia adalah membawa maksud kita nak cari maksimum dan juga minimum lah. Okay, so kita nak menggunakan dua test dekat sini. So either kita nak guna first derivative test ataupun second derivative test lah. So dua-dua ni kita nak guna-guna. Dan kita akan guna test ini bila kita diminta pada soalan untuk menggunakan specific test. Kalau dia tak cakap apa-apa, kita boleh pilih je mana-mana test untuk kita guna. Okay, so means that kita kena belajar dua-dua test lah. Okay, so kita mulakan dengan the first derivative test. Suppose that C is a critical number of a function f that is continuous on A and B. If f prime x greater than 0 for AC and f prime x less than 0 for CB, then f has a relative maximum at C. If f prime x less than 0 for AC and f prime x greater than 0 for CB, then f has a relative minimum at C. If f prime x does not change sign at C, then f has no relative extremum at C. Okay, so apa maksud ayat ni adalah, okay, katakanlah kita ada real number line macam ni. So this one is A, sini adalah B lah. Okay, so this one adalah C. Okay, so dia katakanlah f prime x kita ni yang kita cari tadi. Okay, f prime x kita ni greater than 0. Maksudnya dia meningkat lah, increase kan. Okay, dia increase. So katakanlah increase. So dia macam ni. Okay, di antara A hingga C. Okay, kemudian dia menurun di antara C dengan B. So maksudnya antara A dengan C dia menaik dan antara C dengan B dia menurun. Okay, so dia menurun. Okay, so ini adalah relative maximum. So kalau kita tengok pun dia punya ni bentuk dia macam ni. Kalau kita sambungkan dia, kita nampak tak macam dia nampak macam muka masam macam ni kan. So ni adalah maksimum lah. So kita kena ingat shape dia macam ni je. Dia naik first, kemudian dia turun. So itu adalah relative maximum. Okay, sama juga case kalau contohnya saya punya f prime x ini adalah less than 0. Maksudnya dia menurun. First dia menurun. Menurun maksudnya macam ni lah. Okay, kemudian antara A dengan C. Kemudian dia menaik antara C dengan B. So menaik macam ni. Okay, dan dia adalah relative minimum. So kalau kita tengok dekat sini, dia muka senyum macam ni. So ini adalah minimum lah. Okay, jadi kalau first dia turun, kemudian dia naik. So as a whole, this one kita namakan dia sebagai relative minimum. Okay, kalau dia tak ada perubahan sign, contohnya dia naik saja. Maksudnya dia adalah no relative extremum. So dia takkan ada maksimum ataupun minimum lah dekat sini. Okay, so dia mesti berubah sign, barulah kita ada maksimum ataupun minimum. Ini contoh lah dibagilah dalam bentuk graf, di mana f prime x dia meningkat, maksudnya gradient dia macam ni. Okay, kalau dia menurun, maksudnya gradient dia menurun macam ni. So ini adalah maksimum, relative maksimum. Okay, kalau f prime x kita menurun, kemudian f prime x kita menaik, so ini adalah minimum, relative minimum. Okay, kalau kita menaik saja, mula kita naik f prime x, kemudian menaik lagi, so ini adalah no extremum. Okay, dia tak ada perubahan sign pada C kan, dia naik saja, so dia adalah no extremum. Okay, sama juga kalau dia menurun, so itu pun dikenali sebagai no extremum. So dekat sini nak cari maksimum atau minimum, dia mesti ada perubahan sign lah. Satu naik, satu turun, ataupun satu turun, satu naik. Okay, so itu adalah first derivative test.